kaku. Kaku. Sebabnya kan, lepas sebelum tu dah bangun aku tidur. Lima tu dah bangun, satu jam dah bangun, satu jam tidur rasa aku. Tapi, aku kan. Thank you.
bila dapat. Bukan 7, 11 je. Aduh. Ah, sampai seorang. Tak, rasa lebih kurang lah. Ini emas. Emas.
ただきます。Nama, ini, nama, siapa nama?
Thank you.
Thank you.
semua kencing kata dia tolong tak orang. Sekali boleh lah. Kan? Yeah.
Catherine. Dalam lah kau sakit kat luar buat apa? Ikut-ikut masuk-masuk lagi. Adam! Allah, subhanallah. Time tu lah kau nak Thank you.
Tolong. Yeah.
lah. Cik Wana rekod pun Cik Wana tak perasan. Mulut dah. Aku kena mulut. Thank you.
4 minit lagi. Haa, tapi stop masa ni. Tak injek
tu. 4 minit macam-macam boleh berlaku ya. Boleh. Aku jerit lah. Aku jerit lah cakap 4 minit lagi. Macam mana aku cakap dia jerit. Macam ni? Ya. Yeah. Cerit dah cakap. Ajar. Ini tak jerit kan? Ah, ini jerit. Mereka masuk sore yang ikut ni. Eh, Afnan eh, keeper tu. Oh, dah 4 minit lagi, Dam. Dah 4 minit lagi. Bagus, Dam. Cepat. Oh, oh. Mestilah. Bagi ni, sabar.
Tiga.